Ini pegat-pegat ini. Hah? Ini pegat-pegat ini. Nih, jauh. Ini enggak kena gigi siaran nak, ya. Pak. Duduk. Oh, gede ini, Om. Belum ada lawan. Kabur, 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 kabur. Yuk, kita sahu dulu, sahu. Ikan susah. Nengok batang hidung ni deh. Pendek pendek. Ya bulu. Oh, boh boh. Bulu bulu. Oh. Kena. Bulu. Oh, cuma kuning. Oh, jitu. Weh, bek bek. Ikan makan jig meh. Bek bek. Jadi kok. Oh, mantap. Ayo, ayo. Ke sana. Mantap, mantap. Memek, memek. Memek, memek.